5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Up 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Up 7, 8. Roll up for a whole 8. Count of 5, 6, 7, 8. And 1. Ton levee. 3 and 4. Up 5, 6. Turn 7. Passe. Up 1, 2, 3. C jump and 5, 6. Tuck and roll. 1, 2, 3, 4. Yes. All right. Good work.